Semua CO2 di luar kita panggil sebagai CA, ambient CO2. Bila CO2 dah mula masuk ke dalam daun, dia dah lepas ke mata lah. Tetapi CO2 tu, gas tu berada di celah-celah sel. Dia tak masuk ke sel ni, dia berada di celah-celah sel. Itu kita panggil CI. CI ni intercellular. Nombor tiga adalah CC, jenjara orang gila. CO2 tu dah masuk dalam sel, dia masuk dalam kloroplas. C ni stand for chloroplastic. Maksudnya CO2 yang dah bergendang-gendang dalam bentuk, bukan dalam gas lah, dalam bentuk cecair, di dalam kloroplas, di dalam environment kloroplas tu. So, CA, CI, CC. So yang ini sebenarnya boleh tukar, tapi untuk kebanyakan general publication dia akan nak CC, CI ni. Okay. So lawankan juga dengan assimilation. CI ni pun sama, selalunya dia ada dua fasa. Dua fasa. Cuma yang ini ada nama spesifik. Yang pertama ni kita panggil fasa dia sebagai dia sejenis limitation sebenarnya. Dipanggil sebenarnya sebagai RUVP limitation. Which one? RUVP. And then after that is PSP. Ya ke? Ya. Kalau ada tiga? Tidak. Kalau ada tiga? Boleh jadi tiga? Boleh. Di mana RUVP limitation? Mana satu RUVP limitation? Saya tanya dulu kan? Fine, student sendiri. Mana tu? Fresh. Jangan ada tiga.
which one di limitkan oleh Rubisco? Nombor 1, nombor 2 atau nombor 3? Mana tu? This one is auto-limitation, this one is Rubisco. So, mana satu? First one is CO2 limitation. CO2 limitation? Concentration kat engine. So, sini adalah Rubisco limitation lah. Rubisco tu ada. Tapi dia tak boleh buat kerja sebab CO2 kurang. So, kita panggil dia sebagai VC, VC max dia limit lah. VC max. Yang ini tenaga pula kurang. CO2 dah banyak. So, kita panggil sebagai RUBP limitation. Ini sebenarnya ada nama. Nama dia carboxylation limitation. Sebab apa tau? Kalau belajar enzim dekat sekolah, Rubisco ni enzim. Dia ada Guinness Book of Record enzim ni. Enzim yang paling banyak dalam planet bumi. Tak ada enzim yang paling banyak planet bumi. Ini lah enzim ni yang dalam pokok. Tapi masalahnya, ini enzim purba. Maksudnya dia tak evolve. Macam dinosaur dah evolve jadi lembu dan semua. Dia tak, dia macam 60 juta tahun macam tu, macam ni lah juga hari ni. Jadi, dia tak boleh pakai konsep kunci mangga tu. Satu kunci untuk satu mangga, tak. Dia ada dua kunci. So, maksudnya untuk aktif, untuk jalankan dia ni, boleh kunci pertama boleh oksigen, kunci kedua boleh CO2. Kalau dia gunakan CO2 untuk buat kerja, dapatlah fotosintesis, kita dapatlah gula. Which is baguslah, bukan kita nak. Tapi kalau oksigen ni tinggi, dia akan buat reaction yang kedua, which is oxygenase reaction. Yang ini kita tak nak sangat sebab ni photorespiration. Dia membazir tenaga. Yang inilah yang pokok C3 masalah kan ni. Kita panggil mid-day depression. Maksudnya pokok tu dia tak buat gula, tapi dia tetap gunakan tenaga. Macam tengah ni tak panas. Okay. So, pasal pertama adalah disebabkan kekurangan CO2, CO2 limitation, carboxylation limitation. Pasal kedua adalah RUBP limitation. RUBP ni dia sebenarnya adalah gula, gula 5 karbon dalam ni. Dia ni dapat dibanyakkan kalau ada banyak tenaga. Tenaga apa? ATP lah. Nak cerita agak jauh, senang cerita tak cukup tenaga kat sini. Tenaga dia nak lakukan macam mana? Kena tambah cahaya. ATP dalam pokok, pokok boleh buat sini tak ATP? Kalau kita bagi dua benda banyak, kita bagi cahaya banyak, kita bagi phosphate banyak, dia boleh buat lah. Kadang-kadang dia boleh turun. Kadang-kadang ini jarang jadi, tapi boleh jadi. Ini kita panggil TPU limitation. TPU ni triose phosphate. Kalau belajar fotosintesis, dia punya apa produk pertama Calvin Cycle? G3P, glyceraldehyde triphosphate. Ini hamba Allah ni kalau kali dua dapat glukos. Pokok, kalau terlalu banyak sangat TPU ataupun G3P ni, dia sinonim tau. Kalau tengok TPU dia kan, dia benci rasa. Dia benda yang sama tapi dia ada banyak sinonim nama kimia dia. TPU ni, triose phosphate ni, dia bila banyak sangat dalam chloroplas, dia backlog. Pokok tak boleh nak teruskan assimilation. Dia kena keluar dulu daripada chloroplast, pergi ke urat daun, pergi ke mana-mana kau nak pergi. Jadi bila pokok ada backlog, banyak sangat gula, dia berhenti sekejap buat fotosintesis sampai TPU yang berlambat-lambat ni keluar. Sebab tu kita nampak turun ni. Boleh jadi. Senang jadi kat mana? Sambil ni, shade plant. Pokok tu kan pokok terdu, terduhan, red earth. Shape lah, pokok shape. Sampai dia lambat nak air ni. So, kita nak buat dua ni. Untuk dua-dua ni, sebelum mula buat, memang kita kena stabilisekan dulu daun macam kita belajar minggu lepas. Kepit benda ni,
dan dekat laut. Lepas tu tengok reading. Ni dah warm up semua kan? Sampai dia stabil macam belajar minggu lepas tu. Tengok tengok dekat apa dia punya measurement ni. Bila dah stabil, baru run kan. Jadi sebenarnya, kalau punya dekat pokok, nak pegang ni jenuh lah. Sebab nak buat ni, ambil masa dalam 15 minit lah. Minimum. Ini lagi sakit hati. Ini 40 minit tau. Jadi dah saya kata untuk aktiviti ni, kita boleh tinggal dalam pastu lah kot. Sebab boleh bawa ke sini. Ataupun dalam point guide tu ada? Daun tu sendiri, maksudnya daun tu beranda ke, semata besar, semata kecil, ada trikon bulu ke. So itu ada section biophysical, satu section biokimia. Rubisco dia banyak mana, fosfet dia banyak mana, ATP dia banyak mana. Jadi dua benda nak kena risau. Menangi gases terjadi. Ini lebih berbeza. So, mungkin boleh bawa pokok lah kot ke sini supaya kita tak... ambil dulu. Ni dah ni kan? Tak payah besar-besar pun. Kecil pun, okey. Kalau boleh ada, sebab kita ada dua mesin kan? Dua pokok betul. Dua pokok, dua species yang berbeza dengan tadi respon. Daun yang dia... ini warm up dah. Okay. Saya dah lama tinggal. Saya buat benda ni 2004. Sebab bila kita balik, DC kita ada isu. Benda ni sekarang dia refinement daripada corporation dia lah. Dia banyak masukkan improvement sikit. Dia apa program dia ke mana? Dekat sini. Program. Lepas tu kita boleh pilih nak apa, CO2 response ke, light response ke, macam-macam ada. Mudah. Lepas tu kita boleh macam kata nak buat light response kan. Lepas tu kita boleh pilih lah cahaya tu. Kan student ni kan tak bagi tahu kan, dia mula dengan kosong. Tak boleh, dia kena cerah dulu baru ke gelap. Kadang-kadang dia tengah dulu. Tengah naik. Dua kali dah dia ambil. Itu kita ajar untuk ACI lah. ACI mula dengan 400, turun ke bawah, lepas tu naik balik ke atas. Tengoklah kadang-kadang orang research question lain-lain kan. Boleh buat dengan ACI. Memang betul-betul kan, nanti dah ada OZ ni. Sebab itu OZ memang patah dia, proposisis. Kan? Memang boleh cerita A to Z berjam-jam tu. Sebab kadang-kadang plant scientist ni kalau dia pandai biochem, dia tang biochem tu je, dia terlupa cerita kat luar-luar tu. Sebab dalam ni kita boleh control boundary conductance. Boundary layer conductance is one of the banyakkan scientist fokus. Banyaklah boleh control. Warna biru boleh control. Kalau macam ada pokok stomata degil nak buka, kita boleh naikkan biru. Naikkan biru untuk buka stomata ni. Macam pokok hutan memang banyak degil. Pokok hutan mungkin lain lah kan? Mungkin nanti diorang dah balik, saya boleh ajar ni lah kot. Mungkin lain lah. Kita pokok hutan memang banyak degil. Kalau dulu kita pakai yang lain pun, 600, tak apa, nanti dia orang balik, saya ajar trik macam mana nak suruh stomata buka. Ada lima benda boleh buat untuk kita trik stomata buka. Bila dia dah buka, cepat-cepat ambil. Untuk pokok yang memang
degil. Dia kadang-kadang dia bukan degil apa, macam pokok padi contohnya kan. Pukul 12 dia dah tidur lah. Tapi kita nak buat kerja. Kita nak bangun. Macam mana nak bangunkan dia? Ada cara dia. Ada cara dia. Okay, so Faizan. Dah, okay. Boleh masuk kan? Jangan lupa dia kena, itulah dah dapat ni, dia kena buat almost every week, you kena kena refresh buat, buat kena faham. Belum. Nah? Okay. Itu kan masalah apa untuk major area je. Yang ni pun. Tak pakai ni kat pelajar tu, untuk major area je. Yang ni dapat banyak data. Sekali log, beruk banyak. Banyak data. Oh, yang DAP tu, dekat sini kot, kena tekan. Yang untuk, so Leica dia masukkan satu equation baru untuk super fast steady state. Maksudnya tak payah tunggu lama lah. Satu yang kena tunggu sampai 2-3 minit, ini tunggu 15 saat je. Boleh log. Rasanya nampak itu dekat sini kot. Dekat environment lah. Tengok saya tak nak kena. Itulah, aku pun macam nampak dekat. Mana butang tu? Start up ke? Takkan start up. Ni. Betul ni. Nampak? Add dynamic equation. Okay, kalau kita ambil add dynamic equation ni, dia akan gunakan equation yang baru tu lah. Maksudnya walaupun kita sentiasa buka tutup benda ni, kadang-kadang bila kita buka ni, kan kena tunggu lama kan nak stabil kan? Ah, tak apa. Equation ni take into account yang kita buka tu. So nak cepat ni. Bukan benda ni lah. Tekan laju lah. Jadi benda ni sepatutnya kalau buat ACI 40 minit, selalunya dia akan reducekan separuh waktu tu. Sebab dia laju. Dia guna benda ni lah. Selalu equipment ni ada orang underuse lah. Macam frame apa ni? Sandabi ada tapi tak guna pun. Closer kalau orang tak guna. Underuse sangat. Mungkin Pak Haji nak suruh cerita apa? Fluorescence untuk MSP tahun ni. MSP dekat Sarawak? Ya ke? Kan dah dekat ke? Mana aku tahu? Kurang lah. Dah lah, tolong aku mumpuk epik kan? Tak apa. Tak boleh. Nanti terganggu perasaan. Semua tu bersifat merangsang. So yang dua yang merencat ABA, ethylene. You got apa team bisa juga tanya? Kita ada team ke? Kita orang sim padi. Sebab previously banyakkan sudah bertanya datang ke kita untuk menggalak. Kita ni macam dia juga. Pertanian esok dia punya untuk finalize beli unit ni. Untuk unit baru. Itu tak ada bawah siapa, itu memang peruntukkan fakulti. Jadi jabatan lah. So akan buat training lagi. So kalau korang masih tak faham lagi bolehlah join tapi kena pergi sana lah. Tak tahulah, kena tunggu alat tu datang dulu lah. Banyak orang ada dalam jabatan tu. Bukan saya seorang aja. Banyak ada dalam tu. Lecturer tu tak guna, student dia guna lah. Fidaus apa? Sulaiman? Fidaus Sulaiman jabatan Sains Tanah. Fidaus ada tiga ke empat Fidaus? Sains Tanah, Daji, Kairul. Oh, dia. Ah, kata lah.
dia ada rambut dia. Orang ni tak buat eksperimen. Dia dekat pejabat dekan. Dekat dekan. Ada dia macam ni, macam ada alat, ada pegawai dia lah. Dia ada juga tapi dia rasa ni bukan alat ni kot. Dia ada lagi satu alat roots kan rasa saya. AAS kita orang punya rasa dia kot. Tapi bukan saya yang jadi jawatan kuasa yang tu. Saya jadi jawatan kuasa alat lain. AAS tu untuk kita study elemental analysis. Maksudnya kita ada daun ni, kita nak tahu dalam ni ada berapa nitrogen, berapa phosphorus. Kita digest daun ni, masuk dalam tube, air extract tu kita masuk dalam mesin AAS ni lah. Atomic absorption spectroscopy. Lepas tu dia tembak lah lampu. Tembak lampu dia tengok, dia baca lah glow tu. Nanti Okay, macam ni. Dynamic ni jangan guna lagi lah kot. Sebab coefficient yang aku tak sure lagi. Tak, aku tak habis baca benda tu. Aku sebab dia panjang ke bawah lah. So aku pun macam so tutup balik benda tu. Okay. Ini pokok berapa spesies ni? Dia punya ini punya ada tisu. Wah, ada tisu. Okey, kita ada berapa spesies ni? Dua, tiga. Ada tiga pokok, dua spesies. Okey. Satu merbau. Satu ini saya tak pasti. Berapa spesies? Dua tu sama je. Ini sama macam sama. Ini sama. Kita buat dua tim lah. Satu buat light curve, satu buat CO2 curve. Jadi kita boleh tengok jimat sikit masa. Lepas tu nanti boleh tukar lah swap. So kalau macam ni kan, pokok ni sama kan? Siapa nak buat? Siapa tim cahaya? Pokok ni kita guna buat cahaya. Siapa tim cahaya? Tim cahaya guna mesin ni. Tim CI, CO2 guna mesin tu. Cahaya. Boleh juga jadi. Nanti tukarlah. Nanti tukar. Jimat masa. Nanti boleh compare. Ada nur lain. Okey, macam pokok ni, daun mana nak pilih? Pokok apa ni? Oh, lima. Lima tak pasti. Tak pasti. Unknown. Pokok takkan unknown. Ni merbau. Ini merbau. Ini merbau. Ini ni kerbau. Ini bukan kerbau. Okey. Okey. Betul ambil pokok orang. Betul yang dicari nanti. Mana pokok aku? Mana pokok aku? Mana ni? Ya, betul ni. Betul ni tak tahu. What? Apa nama tu? Okay, kalau macam pokok ni, daun mana? Nombor satu, kena pilih lah. Daun mana yang kita nak kepit untuk response curve? Mana? Lima tu. Itu kalau lima. Itu kalau lima, kalau morfologi macam tu. Kalau morfologi macam ni? Tiga je, tengah. Dua. Dia dah tak berubah. Nampak tak? Daun ni, dia trifoliate. Dia ada tiga macam ni. Sebenarnya kalau daun macam ni kan, kalau ikut evolusinya, daun ni sebenarnya satu. Okay. Eh satu. Tapi mungkin dia duduk kat kawasan yang selalu berangin, evolusi dia pecah dua. Macam daun kelapa lah. Try. Sebenarnya kalau ikut evolusi kan, daun kelapa tu sebenarnya bentuk dia macam daun pisang. Tapi disebabkan dia duduk tepi pantai, berangin dia selalu terkoyak, evolusi menjadikan daun pisang tu sekarang ada daun, sub daun. Macam nak buat yang mana?
satu diri, satu diri. Okey, kalau macam ni nak ambil mana? Pilih. Kena lah, minggu lepas dah belajar lah. Nombor dua. Tiga. Mula-mula tengok dulu dia punya posisi ni. Philo taxi ni. Branch. Branch taxi. Tak panggil Philo lah. Kau tahu. So kalau nak selamat, kalau macam ni kan, kita jangan ambil yang paling atas sangat ni. Sebab kalau pokok-pokok yang selalu terdedah ni, yang atas ni selalunya dia dah memang mengalami angin banyak, benda semua. Jadi ambil ke dalam canopy sikit. Ya, second okey. Second okey. Ah, jadi dalam second pun ada juga. Macam ni. Yang mana pula nak ambil? Satu. Ah. Ya, ini dah tak boleh ambil. Apa apa kriteria kalau nak ambil yang ni? Sama saiz. Okey, lagi? Sama saiz. Boleh extended dan saya sendiri pandang muda. Bukan nama muda. Dan jangan rosak. Kalau boleh jangan rosak. Ha, betul-betul jangan rosak. Ah. Yang ni kan? Ah, ni maksudnya ada dua boleh ni. Yang ini walaupun dia bawah tapi kita nampak dia datang daripada simpang yang sama, junction yang sama, jadi maksudnya umur dia sama, lebih kurang sama. Dia masih tak adalah yang ini lagi tua, ni murah. Ha. So ada dua ni, masa nak ambil? Ini boleh nanti. Sebab apa? Berlubang. Berlubang. So boleh ambil ni. Ha, jadi kepit lah tu. Okay, buat. Kepit kan, cuba stabilkan dia. Ni gerakkan. Gerakkan dia ni. Good practice. Basah, tak basah, ambil tisu, tekan-tekan tak je. Ha, kot-kot dah ada getah ke apa ke kan, kita kan tak nampak. Kot ada semut muntah ke tadi atas tu. Who knows? Kita nak buat apa nama folder je? Ah, buat folder dulu. Okay, team lagi satu boleh ke, ni gunakan ni untuk awak ke sana. Bawa ke sana. Team, team CO2. Amir? Takkan semua orang nak lagi tim cahaya? Sikit pergilah tim CO2 tu. Siapa yang tak ada nur, siapa yang ada nur, sila saja. Ah, ini ini pokok apa? Merbau, kerbau. Ah, nak pilih daun mana? Pilih risat dulu, nak pilih daun mana? Kalau ini tiga. Hmm. Kan? Hmm. Okey? Nampak okey? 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 Hmm. Hmm. Cantik kan? Hmm. So boleh ambil? Kalau yang kata tadi yang jangan pilih atas tu, maksudnya ni dua datang dari percabaran sama dulu? Ah, yang ni boleh kira umur yang sama lah sebab dia datang dari junction yang sama. Kan? Kita pun tak ada banyak pilihan. Tengok lagi sebelah ni. Apa? Ni apa? Aerial. Okey, so boleh ambil yang ni? Kita perlu ke macam setiap ranting tu macam tak. Ini kita dah boleh untuk ni. Ambil ni. So kepitkan dalam dia. So siapa yang dah belajar minggu lepas, bila dah kepit, buat file, stabilizekan dia. Stabilizekan dia dalam environment yang telah di set ni. Ini. Ah. Ah, kepitlah. Minggu lepas dah belajar. Pusinglah, pusinglah benda ni. Ini kerah. Saya nak pusing. Light tu 1000. Ah, light tu mungkin kita kena naikkan tapi bagi dia 1000 dulu. Ah, kepit je dulu. Bagi dia stabil. Bila dia dah stabil, naikkan sikit cahaya. Cahaya kita tak boleh bagi rendah sangat. Nanti fotosintesis tu dia underestimate. Ah, betul kan? Careful, careful. Ah. Jadi dia penuh bulatan tu kan? Perlu tak nak tukar area? Raya. Okay. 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 So tengok dekat measurement dia punya kestabilan dia. Ah, siapa dah belajar minggu lepas? Nanti kau stabil ke tak stabil? Zoom lah dulu. Tu kan 4 minit yang lalu. Bagi dia tengok 1 minit yang lalu je. Ah. Hmm. Kan? Kosong sekarang. Negatif 1, 1 minit yang lepas.
So kita tunggu jap. Dia kita nampak lagi sebab dia kacau dengan benda ni. Match agar. Match agar? Oh, dia nak dah match lah. Patut ni tak tahu. Ya, sudah lah dia tak tahu. Patut match lah lepas ni. So tunggu sekejap. Okay, kalau dia nampak stable ni, tadi set ni 1,000 je kan? 1,000. Itu rendah sangat. Sebab ni pokok daripada luar. Jadi kita naikkan ke 1,500. Kita punya ni, target kita 1,500. Untuk aktiviti ni, nilai cahaya tak berubah. Konsisten. Yang berubah nanti CO2. Untuk aktiviti sana, nilai CO2 tak berubah. Yang berubah cahaya. Sebab line response curve. CO2 response curve, light response curve. So kita boleh tengok ini ada berapa kotak ni? 1, 2, 3, 4, 5. 1 minit bahagi 5. Berapa saat? 12. So satu kotak ni nilainya 12 saat. Jadi kita tengoklah. Kalau dua-dua ni dah lebih kurang plateau, bolehlah buka. Bolehlah naikkan cahaya. Tengok tak? Yang warna hijau tu macam tengah turun. Hijau tu apa? Estimation. Tapi dia ada warna stable. Tapi stable boleh dah. Kan? Okay. Cuba naikkan dia ke 1,002. Sebab dia dah stabil kan? Naikkan cahaya ke 1,200 micromol. Tekan. Naikkan 1,002. Aku tengok hebat. Bagi dia sampai 1,500. Nanti. Pelan-pelan lah. Kan cedera pokok tu. Ustaz dengan awal pakai ni AQ kan? AQ pakai memang dah memang program yang dah di yang ini naikkan sikit-sikit sampai jadi 1,500. 1,500? Yang ni manual ke atau tak? Yang ni kita bagi stabilize dia ke 1,500, nanti kita turun lah. Sebab ini dalam kata dalam nursery kan? Kalau dia dekat luar boleh 2,000. 2,000. Sebab dia dalam nursery dia tak sepenuhnya cerah. Tak terkejut lah. Dia tak terkejut dia. So yang ni kita boleh tengok tu macam dah stabil kan? Boleh naik kan? Naikkan lagi 1,400. Tekan ni naik. Kita tekan tu tak ada apa. Naikkan cahaya tu sebab dah stabil ni. Kita nak bagi cahaya. Kita nak bagi cahaya tu bermula dengan 1,500. Tekan nama tu. Tempat cahaya. 1,500 tu. Habis cek. 15,000. Clear all pun tak apa. Kebetulan. Okay, pergi kat ni measurement. Tengok Q-in tu, naik tak? Okay. Tunggu kejap, bagi dia stabil. Okay, bila dia dah stabil, baru boleh jalankan auto program untuk light response curve. Okay, auto program ni sebentar gua tunggu. Kita setkan dulu auto program dia. Pergi kat program. Sekarang ni nak buat light response curve. Ini tak betul lah. Cari cahaya. Cahaya light response. Okay. Ini adalah cahaya yang dia akan bagi perlahan-lahan ke kosong. Maksudnya dia akan mula dengan 1,500. Okey, betul lah. Turun 1,500, 1,200, 900, 900, 300, 150, 50, kosong. Sekurang-kurangnya kena ada 10 poin. Baru curve yang macam ni dia jadi elok. Ini kepala matematik. Kepala matematik. Jadi ada 10 tak tu? Kalau tak ada 10, tambahkan poin somewhere. Tak cukup, kena 10. Jadi mungkin jadikan 1,000. Bukan kat situ, dekat tempat tadi. Bangkat. Dekat program tu. Dekat sini. Tambah lagi 1,000. Edit je lah. Okay, 1,000. Koma. Satu. Mungkin tambahkan 100 ke bawah tu. 100 koma. Koma. Okey. Sebenarnya nampak tak senonoh tapi tak apalah untuk belajar. Selalunya eloknya kita bagi turun dia elok-elok lah. Kalau 200 solat.
Ini macam-macam asal dannya. Yalah. Dan. Okey. Okey, jangan jalan lagi. Okey. Fire dah create. Pergi balik kat management. Tengok dia rasa stabil belum? Bila dia dah stabil, boleh jalan. Okey, satu ni stabil. Okey. Eh, tak payah lah. Ni dah. Tapi ingat tau, kalau pokok yang terdedah dengan matahari, sun plant, guna 2000. Ini sebenarnya bunga matahari ni level sayur. Sayur. Level pokok, berkayu. Berkayu selalunya 2000 lah, terpadi lah. Matahari lah. Kalau guna kat luar lah. Sebab ni kata tadi pada nursery. Janganlah, kita anggap dia sayur. Anggap dia sayur. Montar dia tu eh, 0.0. Pokok-pokok yang tak ni lah. Tak rasa. Ha, Rida, dia belum. Belum. So, berapa bacaan selamat tadi? Di SW tu? SW 0.0. Memang untuk pokok ni lah. Untuk pokok ni lah. Dia kalau, sebab dia duduk bawah. Pokokan memang dia tu. Dia, nampaknya memang jenis spesies dia macam tu. Macam dah nak nampak stabil. Dia dah dia duduk main-main macam tu je. Turun naik ni, kita noise saja. Lepas tu kita tengokkan petak tu je. Kita yang kat petak tu. Kan? Dia macam main tu je. So kalau ikutkan macam dah. Ya, okey. Macam so kalau macam dia stabil sini, so kita boleh lock lah data dah. Kita boleh stop. Jalankan tu. Program tadi ni. Oh, program lah. Tapi kan, macam dia boleh naik lagi assimilation ni. Tapi kalau tengok dia punya dapat assimilation ni, orang hijau. Naik lagi kan. Mungkin sebenarnya dia boleh handle lagi tinggi daripada 1500 ni. Tunggu kejap. Tapi ni dah maintain dah ni. Assimilation dia. Oh, naik pula. Saya rasa dia boleh handle lagi ni. Dia nak lagi. So, mungkin naikkan ke 1007. Naikkan ke 1007. Naikkan environment dulu. 1007. Itu mana layer? 17.00. Pasal ini nak hijau je rasa dah. Okey. Lepas tu measurement tadi pun tambahkan 1007 juga. Ini. Program tu. Tambahkan. Lepas tadi. Lepas tu tunggu kejap. Letak sikit air dalam tanah. Baik tanah tu kena air. Kalau pokok sayur mau lebih pada 20 lah. Dengan sikit je. Okey. Macam lain. Macam 2.5 macam sebelah ni. Pokok hutan macam tu kan. Tapi kan nampak macam ni. Cuba naikkan 1007. Naikkan tu ke jadi 1007. Kita cuba. Dia slow growth tapi nyawa dia panjang karenanya. Tengok sequoia tu. Masa dia seedling, Firaun baru nak buat piramid. Alah, umur dia 4000 tahun kan. Kita naikkan sebab nampak tadi 1500 dia macam dia boleh handle lagi. So cahaya ni kalau eloknya 2000. Tapi nampak dia macam dia boleh handle lagi. Tapi dia letakkan nursery terbuka. Terdedah lagi. That's low in hijau lagi. Tapi walaupun cahaya banyak macam tak ada orang bagi makan. kenapa kita tak boleh bagi cahaya lebih sangat? Kita bagi cahaya yang tinggi, yang saturating, tapi kenapa tak boleh lebih? Sebab tak nak bagi ada photo inhibition. Photo inhibition tu boleh imagine macam kalau manusia sunburn. Kalau kita sunburn lama-lama kan, takkan jadi macam merah tu kan. Pokok pun jadi sunburn tak? Lah. Cuma dia tak kena cancel lah. Okay. So ni nampak dah macam okey. Kan? Dia dah macam dah stabil. So boleh guna 1007. Tengok ujung ni je. Sebab dia macam ni. Kalau kita sensitif tukar pokok, baik guna cara ni. Tapi kalau kita memang kekal satu tumbuhan aja, kita boleh set kat sini. Mana? Mana stability tu? Hilang.
Sekejap ni lah. Blue stamp yang baru ni dia dua tempat lah. Hari ni beritahu kan blue stamp ni dia boleh update. Sekejap. Mana stability dia? Wesh, hilang. Man, mana stability punya tab? Kenapa dia hilang? Bukan selalu stability ni kat atas ni ke? Oh ni. Sebab dia bawah lock setup. Stability. So kalau kita memang dah mahir satu pokok, kita sendiri yang setkan apa yang kita define sebagai stabil. Bila dia dah fulfill rule ni, semua akan hijau. Semua stable. Bila one species dan kita dah tahu pokok ni bila bacaan macam ni, tiga benda dipenuhi, stabil. Tapi bila asyik tukar-tukar lah, kejap merbau, kejap kerbau, kejap lembu, benda semua, kau gunalah cara ni. Ini namanya steady state. Tak, dia macam straight kan, tuntung motion sikit tu, noise. So dah boleh mula lah. So sebelum mula, pergi kat program untuk setkan ni. So tengok ya, dia mula 400, which is sekarang kita set kan. Dia turun bawah 400, 300, 200. Elok 150. Tak ada kosong. Kosong sana. Sini tak ada kosong. Tak boleh. So lepas tu dia naik balik. Dia patut naik balik 50, 400, 500, 600, 700, sampai 1000. Ni apa ni? 110. Sampai 500. Boleh lah. Sekurang-kurangnya kena ada 10. 16. Okay, so so dah boleh run lah. Dah ni, dah done. Start. File dah buka belum? Buka, buat lah file dulu. Buat file dulu. File dekat ni. Mana? Open log file. Kejap, log setup. Logging option. Kejap, kenapa nampak lain sangat ni? Kepala aku dah duk ingat yang selalu tu. Files. Gunalah ambil folder yang mana nak ni. Pilih folder, lepas tu buat file baru. Kenapa? Sekejap. Ni open file log kat sini. Dia bawah log set up, lepas tu open log file. Pilih tu, buat file baru untuk aktiviti ni. Ini folder yang minggu lepas lah kot. Kau biarkan dia take kek-kek tu. Memanglah dia buat. Ayuh. Okay, dia dah stabil? Belum. Baru start. Dia ACI kan. So, biasalah. Tadi dia boleh pergi sampai 3. Dia boleh pergi sampai 3.6 tadi. Yang ni dia punya performance space ni lebih better pada tu. Tadi kan kalau tengok daun kan, bila nampak dia kuning-kuning macam ni, maksudnya dia naturally ACI. Ada ACI tinggi sikit tinggi. Dia punya chlorophyll ACI. A. Dan juga kuning tu sebab xanthophyll. Lalu hijau chlorophyll kan. Dia ada satu lagi pewarna dalam pokok, xanthophyll. Xanthophyll ni memang bersedia untuk panas. Dia ada sampai chlorophyll. Ada banyak. Xanthophyll kuning. And banyak light lah. Ya, maksudnya dia gunakan banyak nitrogen dia untuk buat photosynthetic machinery berbanding pokok tu. Pokok yang warna deep green ni, maksudnya reaction center kurang. Reaction center tu lah yang nak menjalankan photosynthesis tu. Ya. Ya.
Dia ada dua klorofil dalam ni, yang dia bekerja klorofil A, klorofil B. Kalau dia sebenarnya kalau kita banyak klorofil A, dia eosinofil tu pun akan tinggi juga. Dia akan nampak macam kuning, bukan sakit. No. Dia memang nampak berbalau-balau kuning. Sifat sun leaf. Tapi pokok yang deep shade ataupun shaded house plant, kita tengok warnanya deep green kan. Maksudnya petanda kurang klorofil A. Dan automatically xanthophyll pun memang akan kurang. Xanthophyll ni kerja dia untuk tangkap excess sunlight. Dia sunscreen. Dia Nivea SPF 100 tu. Okay, kalau yang macam kuning penyakit tu, dia selalunya dia akan berlaku dekat certain part of the pokok je. Dia selektif, dia tak seluruh pokok tu macam tu. Macam ni kan, kan sekata je kuningnya. Kalau macam ni, macam ni hijau. Kena tengok sini. Pokok dia dia ada minimum requirement. Dia, kalau dia dah rapat minimum tu, dia hidup je. Tapi kalau kita nak dia perform, itu maka kita tanya tu. Bagi NPC, bagi urea, bagi segala-galanya lah. Sebab ini bukan untuk dapatkan apa tu buah-buahan. Harvesting, kita tak nak tuai apa. Kan? Nak tuai tu lah, tu lain lah. Boleh balak. So kayu tengoklah apa nutrien yang menambahkan lignin semua benda tu. Tadi berapa point? 10 eh? 10. Lebih? Ke lebih? Dia ada rule tau, kalau dia dah stabil sebelum tu, dia lock je. Dia lock je. Maksudnya ada pokok dia ada dia punya nilai cahaya yang dia paling gembira. Kalau kena cahaya tu tak payah 10 100 saat. 5 saat dia dah okey. So mesin tu detect dia lock cepat. Memang ada study untuk cari optimum light berapa? Yang ADC tu bagus. Dah stabil ke? Dah stabil boleh run lah? Dah run. Yang dah run lah. Banyak tu? Menangis tu? Itu kena careful. Sebab bila 2000 ni selalunya dia macam ni. Walaupun dia boleh handle, tapi aku tak rasa dia boleh handle lama. Sebab pokok ni nampak macam dia kekurangan nitrogen sikit. Dia naik balik. Nampak? Jadi kalau tengok yang baru ni. So bila kau nampak ada pucuk-pucuk baru ni, maksudnya makanan daripada pucuk yang lama tengah transfer ke sini. Bila tengah transfer ke sini, kita tahu Rubisco ni tak optimum. Dia korbankan Rubisco dia untuk bagi ke anak. Macam kau punya suana lah. Kalau anak kau lapan kan gigi luruh. Kan? Gigi kau jadi luruh lah kalau anak kau ramai. Kau macam susu. Kan macam ni datang lagi anak orang sebelah pun datang sama. sebab kau jadi ibu sesuai kan. Betul rasa kenapa longgar gigi ni. Macam tu lah. So ini konsep dalam pelan nutrition kita panggil sebagai mobile immobile nutrient. NPK mobile. Maksudnya simptom tak cukup akan dialami oleh daun lebih tua. Kalsium immobile. Simptom tak cukup akan dinampak pada daun muda. Sebab apa kalsium tak immobile? Sebab dia adalah bahan utama buat cell wall. Kalau dah buat cell wall, macam mana aku nak bagi engkau? Macam betapa mak tu sanggup untuk berkorban dengan anak, mak tak boleh bagi jantung sebab mak pun ada satu je jantung. Kalau bagi, apa jadi bapak engkau? Dia akan, kalau kalsium, selalunya dia akan jadi crinkly daun tu. Dia crinkot. Sebab dia macam okay. Lepas tu macam dia bergalau-galau-galau, lepas tu dia masih nak melulung macam mana.
Tak, rasa tak cukup lah. Alah macam opah bongkok 6 tu lah. Kan? Ni ni, 70 tahun dulu kemain. 5 dah umur dah 90 mak ada pewak. Dia makan kot sebab kalsium memang untuk struktur, framework. Tubuhan sama, manusia pun sama. Tengok ni, baik baru saya kasihan. Yang itu memang dia dah set banyak. Yang ini tadi tak cukup kita yang tambahkan. Tapi minimum 10. Minimum 10. Lagi banyak, lagi tepat benda ni. Tapi kadang-kadang tak perlu. Macam mana nak tu kita perlu ke tak perlu? Kalau pokok, kalau pokok tu jenis senang stabil, tak perlu banyak. Cukup tengah hari tu, senang stabil. Tak perlu banyak. Maksudnya minimum 10 dah cukup. Tapi kalau pokok tu jenis turun naik. Baik banyakkan point. Sebab kita nak take into account error yang mungkin berlaku. Jadi masa software buat curve fitting tu, kalau tiba-tiba berlaku apa data yang tak betul, ada data betul yang compensate. Sebab dia kan ambil average nanti masa nak buat benda ni. Yang tadi sebenarnya step-step ni apa 1007 ni. Oh ini bacaan cahaya lah. Ni. Ini bacaan cahaya ni lah. Walaupun kita buat macam ni, tapi sebenarnya benda ni terbalik. Daripada atas turun ke bawah. Ya. Untuk besar ke kecil. Yang macam sebelah ni, tengah, bawah, tengah, atas. Itu memang cara buat dia. Sebab tu dia lain. Like response curve macam tu. CO2 response curve macam tu. Apa dia? Bila buat benda ni, sebenarnya ada 4 maklumat yang boleh dapat daripada like response curve. Nombor 1, kita boleh dapat dia punya saturation form. Maximum saturation ataupun fotosintesis. Kita nak tahu cahaya apa tu. Sebab bila kita tahu cahaya tu, kita boleh guna kat sini. Bateri. Nombor 2, kita boleh tahu dia punya quantum efficiency. Untuk setiap satu unit zarah cahaya, berapa unit karbon dapat diikat. Quantum efficiency. Nombor 2, dark respiration. Bukan fotosintesis lah, respiration. Kat sini. Masa kosong. Nombor 4, LCP. Maksudnya, kadar penggunaan CO2 sama dengan kadar pelepasan CO2. LCP. Ha. Empat benda tu. Ya. Boleh dapat lebih lagi, tapi kau pergi kelas. Tapi yang major ni empat benda tu. Ya. Ada dapat empat tu. Tapi kan, kalau tengok orang buat like response curve ni dalam paper kan, macam Mardi kan. Dia bukan nak buat benda tu pun. Underinterpret namanya. Underinterpret. Terus nak siap tu? Buatlah. Tomorrow, I need to go to faculty first. So, maybe korang mula meeting dulu pukul 9:30 tu. Nanti 10 suku I will come. Sebab they need to, tak tahulah kenapa. This thing require my sign. Kalau tak sign, tak boleh nak proceed. They want to buy 2. Kaya. Aku beli 2 tau. Ah, 2. Ha. Kalau muka dia tak ada, kau ingat nak jadi macam tu. Iya. Esok aku nak pergi meeting jawatan kuasa tu lah. Kau bayangkan kalau aku tak sign. Kau bayangkan kalau aku tak sign. Tak boleh. Ni dah kayu dah. Dah sedar? Dan? Tu? Ni atas ni? Okay, dah sudah kan? Dah sudah. Jadikan balik macam setting asal. Cahaya tu, naikkan balik. Bukalah pokok ni. Kepit daun sebelah tu untuk buat response curve CO2. Tak boleh guna daun ni.
Boleh bagi down sebelah ni. Dia orang dah sudah. Dia tak sebab dia 10 poin je. Korang 16. Ah, buka. Cahaya tu naikkan balik. Naikkan 1000. 1000 ni kan mula kan? Dia kasi 1000 balik. Okay. Pilih daun ni. So korang, nanti korang dah siap. Pergi ke sini pula. Jadi ada dua-dua data. Data light response curve dengan CO2 response curve. Pilih daun mana nak? Untuk dia orang lah. Geruk-geruk cahaya. Geruk-geruk cahaya. Sampai doktor puas hati. Ni apa ni? Antena, antena. Paling muda tak nak. 5G. Weh, dah 5G? Tersadung-sadung awak ya. So, pilih daun. Lepas tu boleh turut kepik lah. Kenapa dia okey? Kena tahu. Mata saya tak ada okey. Dia tak boleh main mata dah sekarang ni. Dia kena main macam-macam sekarang. Perasaan. Nombor satu. Excuse me. Oh, dekat-dekat. Jabang. Baca daun dulu. Okey. Katakanlah yang ini dahan yang kita nak pilih. Sebab dia yang paling sihat kan. Daun mana yang nak ambil? Aku nombor satu kena ni. Yang tadi. Nanti kau beza jawab. Nombor tak satu tak jangan ambil yang paling hujung. Jangan ambil paling hujung. Ke dalam sikit. Dalam. Ni macam ada tiga kan? Ambil tengah. Lepas tu? Dah tengah tu yang mana satu pula? Yang cantik. Ada empat ni. Cantik. Satu. Yang tak rosak. Yang tak rosak. Undamaged leaf. Oh, cantik ni. Undamaged leaf. Ini? Tak ada lah. Lebih kurang aja. Lebih kurang aja. Yang ini tengok kena lap macam basah sikit kan. Dia ada getah pokok tu. Dia okey. So boleh lap ni. Lap. Kalau lap. Dap. Tak boleh gini. Tekap je. Kadang-kadang walaupun tak ada embun, pokok tu ada getah. Kita daun kalau daun tu boleh je. Ada daun nipis kalau kita duk membilas sangat. Buka, kepit. Kepit, lampu tak buka tu, tak nyala tu. Kena buka lampu. Kan? Measurement. Set lampu. Kalau lampu tak buka, macam pokok tu nak sambil. Turn on dulu. Oh nak? Bawa on. Tak, kita boleh ganti, kita boleh macam minggu lepas dah belajar dah kalau daun tak penuh dia ada kena guna geometri sikit untuk kira berapa luas yang dipenuhi dalam bulatan tu. Sama ada sama ada gunakan formula rectangle yang biasa ataupun formula luas elips untuk daun yang macam daun cili kan. So macam macam buluh boleh juga. Buluh lanceolate kan? Lanceolate. Kenapa buat ke? Buat? Try buluh. So bulatan tu macam ni. Dia kalau dah plan saintis tu kan. Orang yang tak kepit lagi. Bau. Okay. So kalau daun tu besar, tak apalah penuh kan bulatan tu. Kalau daun macam daun macam daun buluh, dia macam lanceolate. So ambil tengah, dia akan jadi macam tu lah. So ini kita boleh anggap sebagai rectangle. Rectangle. Yang ini dah fix. Dalam tu, which is dalam 2, berapa cm lah bulatan tu? Lupa dah. Bulatan tu punya diameter. Masih okey je tengok. 2.2 cm kan? Ke 2.6? Stable. Ha? 2.7 ha. So dia ni 2.7 memang dah fix. Ukur dia punya width je lah. Sini ke sini. Lepas tu kata kalau width dia 0.5, bila darab ni dapatlah 1.35. Masukkan 1/35 ni ke dalam tu. Dia ada bawah tab constant. Atas ada banyak tab kan? Bawah ada constant. Tukarkan dia ke
kepada 1.3 cm persegi kalau bentuk lanceolate. Kalau bentuk apa ni? Ellips. Ha ni nota, nota minggu lepas. Tapi nota aku kada warna ke? Tu tak ada warna. Bagi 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 warna minggu lepas. Hai ni. Ani. So, kalau macam daun cili, dia bentuk dia akan jadi macam ni tau. Daun cili pun tak besar sangat. Kan? Buat macam tu. So kita anggap yang ni elips. Kalau elips guna ni lah. Apa ni? Pi. Ini kena dapatkan ni tu. Jejari ni. Ni jejari. Ini diameter. Pi kali jejari kali diameter. So ni. So dapat ni? Ganti ke tak? Ya. So kalau daun buluh, ambil yang tengah. Tengah tu memang dia pun selalu dia wider sebab selalu buluh dia lanceolate. Tak lanceolate, linear. Kalau lanceolate lah. Sebab sebab kan takut daun kan ada macam-macam morfologi. Ada macam-macam bentuk kan. So kita boleh pilih lah kalau macam yang ni gunalah hujung tu. Macam ni dia macam ni lah. Paling lebar lah. Ya, paling lebar. Nak senang cerita okey paling, paling lebar. Tapi kalau dah tak boleh macam daun cili tu kan. Tak ada harapan lah. Kena guna formula ellips atau masuk dalam ellips. Kalau ni dua je. Sebab kalau macam buluh tu, dia gelap, lebar. Dia takut rumah dia. Macam mengikut tu lah. Saya, tapi kita dia tak besar. Jadi dia macam dah besar. Kalau besar guna macam ni je lah. Kalau kata dia full dah tak payah tak payah kira. Kalau full tak apa. Kalau tak full. Tapi kita tak guna alat ni. Yang ini elit. Guna 64. Eh, 64 sama je mak. 64 sama je mak. 64, dia ada yang 2x3. Kan? 3 kali berapa tu dia macam ni kan. Dia ada dua. Satu dia bentuk chamber macam ni, satu chamber macam ni juga. Sama saja. Betul tak kan? Petak. Petak. Mungkin yang macam ni lah kat petak macam ni. Oh yes. Span dia tu petak. Yes. Sama saja konsep dia. Gunakan apa tu formula geometri yang betul. Ikut ikut morfologi daun tu. Ikut lah tiba ada daun octagon. Dia daun lima jari. Dulu ada yang pilih sendiri tu. Kan? Kelima lah. Besar lah. Dah? Bila nak set? Sana tu tak settle lagi. Korang dah masuk cinta baru dah. Dah stabil belum? Kalau dah stabil. Dia macam nak stabil. Jadi dia tak tahu tak stabil. Naikkan. Tadi kan tengok cahaya tadi mula berapa? 1000 apa? 1007? Naikkan pelan-pelan sampai 1007 balik. Untuk aktiviti ni, cahaya tak berubah. Cahaya satu je. Yang akan berubah adalah kepekatan CO2 nanti. Data kan kita nak from 1000 to 1007. Kata kita nak naikkan ni kena slow-slow. Kalau pokok ni tadi kita macam boleh cepat lah macam 1000, 1005 terus 1007. Sebab dia nampak okey tadi. Sebab dah nampak kan. Ini boleh, boleh naik 1005. Bila dah stabil lah naik 1007. Macam mana kita nak tahu pokok tu kena slow-slow like 1000, 1005. Okey, kalau dia tak okey tadi graf A ni, graf A ni dan juga graf hijau ni, dia takkan naik tau. Dia menjunam ke bawah. Bila menjunam ke bawah tu, pokok tu telah cedera. Sebab cahaya semakin terang, semakin banyak tenaga. Tenaga tu, dia kena pergi somewhere. Kalau pokok tu tak ambil dan guna, dia adalah kepanasan je lah. Macam cacing menggelejat lah. Lepas tu mencur. Dan akhirnya sunburn, cancer. Pokok tu mati, kau nak ke mana? Ini dah boleh naik. Kalau macam ni kan, macam ni kita tunggu sekejap. Sebab tengok sekarang ni dah macam dekat pukul 12.
pokok-pokok macam ni, dia ada mid day depression sebab sea tree plant. So, lagi kat tengah dia lagi lama. Sebab dia naik tu. Ini daun yang sama ke? Eh, daun yang sama. Pokok lain kan? Sebelum kita buat treatment, kita kena buat light dengan satu meter flat. Pokok tu dulu dan baik kita buat. So, kita tahu yang label mana dia betul-betul stabil. Betul-betul. Kita yang sample dari studio punya. Habis murang kena haru-haru. Berarti tuan ni mana? Berarti yang ni tadi kan 11 yang CO2 yang light tadi kan. Itu 16. Yang ni kita ikut dia orang aje lah. Boleh possibly jadi 16 ke? Boleh. Kalau nak kurang pun tak apa. Kenapa dia ada kurang 2? Kurang tu maksudnya dia pada 400, turun 300, turun 200, 150. Tak ada kosong. Kosong tu salah. Buang kosong tu. Untuk aktiviti CO2 response curve, kosong tu tak boleh sebab bukan, kalau kosong maksudnya tak ada langsung CO2. Nanti CO2 daripada luar ni akan masuk ke dalam. Tekanan terlalu tinggi. Ni 400 ni ada 2. Tak apa. Cuba pergi kat dia orang, tengok setting dia orang apa. Lepas tu tiru setting tu masuk ke sini. Oh, boleh terus setting. Untuk auto program. Amir, tunjuk setting korang kejap. ACI korang. Dia nak tiru nombor tu. Ambillah gambar. Lepas tu tiru nombor tu. Headset hilang. Ambil bacaan tu. Bawa ke sini. Tiru je, tak apa. Tak, kita bagi sementara dia nak stabil tu. Kita boleh lah betul-betulkan benda ni. Tu, kursor dia. 400, 300, 800. Ke berpeluh, kadang kalau tangan kita berpeluh, dia tak boleh juga. Dah. Apa pelik bentuk dia? 6 poin lagi. Patutnya kata tekan je dinamik tadi. Dulu ni kalau kan kau habis benda tak betul. Ini tak jari tak kan. Tapi tak apa, lagi slow lagi tepat. Ya, so, dia orang sangat cepat ke? Baru 10 minit dah siap. Toilet kat mana rasa? Tinggal ada kat. Ada ke hutan? Ha, ke hutan? Dengan ni kan. Tak. Kan ada 16 kan? Minimum. Sebab dia memang dah tak tahu siapa setting tapi macam ni. Kalau nak tengok standard, Lyco punya website, dia akan bagi standard juga. Ni mungkin ambil, dia dah built in dalam tu dah. Kita orang sebelum ni yang dah set dulu. So from Lyco to 16 lah.
Ya betul lah. Saya. Sekarang dah tak ada sekarang jin alpha. Tak ada. Ini plot yang kita plot tadi. Kita boleh tengok. So lagi banyak point, dia lagi kecil. Dia lagi rapat. So lain tu dia lagi nampak. Contoh kalau 4 point, ini alpha, beta. Kita nak plot tajam. Korang punya dah stabil? Saya tengok, stabil je. Stabil je? Kena lain. Tengok stabil, ada stabil tak, tu. Okay, sekarang ni good exercise. Tengok dia stabil, tapi tengok macam estimation dia. Tadi kan bukan 2 point lebih. Maksudnya daun tu, walaupun physically nampak okay, biochemically dia mungkin tak sihat. Jadi kalau macam ni kan, baik tukar daun. Dah tunggu lama. Ha, dia tapi macam engkau nampak cantik bodoh punya. Ha, macam tu. Dia cantik tapi dia bodoh. Sebab dia sihat tapi maksudnya biokimia dia tak berapa sihat. Jadi dalam sini kita tukar ya. So walaupun dia tengah dan boleh je terus tukar. Tukar ke daun lain. Tukar ke daun lain. Okay. Kerana dia yang bertentangan tu kan. Bertentangan. Lap sikit, lap sikit. So dia keluar dia punya. Memang kadang-kadang macam tu tau. Kena faham sebab ini biologi, alam. Tak semuanya perfect. Kan? Nobody perfect, okay? Sebab kita tahu dia punya bacaan asas dia sekitar 2. Jadi kalau 0.5 memang lemah sangat lah tu. Tak salah. Lemah. Betul-betul lemah. Oh. Tu dia pilih yang mana? Kepik. Kalau kan habis dah okey dah. I pilih just on the screen. Macam breeding, cringe. Kan? Selalu je kan? Macam muka cantik kan? Sekali dia cakap sok-sok jantan. Oh. Macam ayunya jelitanya. Walaupun. Ya. So macam tu. Ingat dia. Sebab kita tahu bacaan asas ni sekitar 2. Tadi tu macam rendah sangat 0.4 0.5 kan. Sebab tu tadi saya cakap tu ada dua benda nak kena risau dia punya section tu. Section dia punya biophysical dia, maksudnya struktur daun tu, stomata, ketebalan, apa bulu-bulu, trichome,
Satu lagi bahagian biokimia dia. Kandungan Rubisco enzim dia, kandungan ATP dia. Kerana ada pokok, sebenarnya tak ada pokok yang sempurna dua-dua. Kan? Tapi kita nak tahu kalau berlaku sesuatu, mungkin juga sebab dah pukul 12. Sabar, sabar. Tunggu jap. Tengok, tadi kan 0.01. Ini macam 1 per 1000. Dia punya titik perpuluhan tu lebih rendah. Ha. Memang dia rendah. Oh, max sekurang-kurangnya 2. Bila tolak top ni, tolak bawah ni, nak tahu dia stabil ke tak, dia mesti 2 atau 3 saja perbezaannya. Contohnya kat sini 10, sini 5. 10 tolak 5? 5 kan? Tak boleh ni. Tinggi sangat. Kalau sini 10, sini 7, 3 kan? 3 tu dah boleh lah tu. Itu betul. Tolak. Kalau macam ni kan? 0.3, 0.4. Negatif 1. Negatif 0.1. Dah negatif lah tu. Ni lagi rendah. Tapi kejap lah baru kepik kan. Tengok menjunam tu. Tak menjunam tau maksud dia? So mata close sebab dah pukul 12. Tahu juga dia walaupun kat dalam. Tahu juga walaupun kat dalam. Okay. Cara nak buka semata. Oh, satu benda lagi lah. Belajar macam mana cara nak buka semata. Trik dia. Mari belajar. Resepi, or do you want to tell people? Cara-cara nak buka semata untuk pokok yang degil seperti anda. Ataupun pokok yang mengalami midday depression. Apa? Ada berapa? Ada 5. Apa? 5 to open stomata. Stomata degil. Ha. Satu. First we can play with the light. Light ada satu quality, satu quantity. Light. So, quantity and quality. Quality. Quantity, what about it? So for quantity, we can increase the quantity, meaning the mole high light. So tambah dia punya micromole lah. Nombor dua, quality. Quality boleh tinggi blue. Blue light tu boleh tukar. Tinggikan light. Blue. Berapa persen dia tu? Upkan persen dia. Sekarang ni default is 1090. 10% blue light, 90% red light. Default lah yang ni. So nombor dua? And then next, boleh tinggalkan humidity. Humidity, RA. RA, sebab tu RA tak boleh kurang 50%. Sebab stomata kan tutup. So RA kita boleh tinggalkan. So bukan naikkan, dia make sure dia antara 55 ke 65. 70 lah senang. 70. Dia max 80. Mean 50. So kalau kita dah capai sini, patutnya dah okey lah tu. Lagi? Berapa dah? Keempat kan? Ketiga. Tiga lah. Light tu dua. Light dua. Apa pula? Aku nak kira satu je. And then ada lagi is CO2. Apa? What about it? We can reduce CO2. CO2 ni rendahkan. So selalu kita guna 400 ppm kan? Rendahkan dia ke berapa? 200 je. 200 ppm. Okay, lagi? Then we can siram pokok. Siram pokok. Siram pokok. Bukan petik 5? Light 2. Kena kat sini lah. Ni ada 1. Ni 2. 1, 2. So sini nombor 5. Yang kurangkan 400 ke 200 tu memang kurang tu banyak tu. Memang banyak tu. Paling rendah boleh 150 aja. Jangan kurang sangat. Okey. Benda ni buat ke situ. Tapi bila stomata dah buka, patah balik macam asal. Ini untuk trik buka aja. Buat. Satu kita buat satu je lah. Tapi kalau dah kecemasan sangat, buat je semua. So buatlah dulu mula-mula, light tu macam dah tinggi kan? Dah tinggi, cuma mungkin boleh naik warna biru. Ni tak boleh lagi
Kan kau 1.2 tu. Okay, so cuba. Mula-mula ambil senang, siram rambut dulu. Bijak lah ni. Kenapa? Kenapa kita siram pokok? Tadi kan siram pokok tu. Ah, kenapa? Kenapa kita siram pokok tu? Kenapa? Kenapa? Baru cakap tadi. Baru cakap tadi. Kenapa? Kenapa? ATP. ATP ke? ATP apa yang kat upcon? Kita nak bilas apa keluar? Bilas apa? Apa? Bilas baju. Apa? Eh, apa dah attack seorang? Semua kena dengar tadi. Nak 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 bilas apa? Nak dilute apa? Nak cairkan apa? ABA. ABA tu apa nama benda dia? Abscisic acid. Sebab dia hormon yang bersifat retardant, inhibiting. Dia bukan macam auxin. Auxin semua tu stimulating, inducing. So, kita siram dulu. Kita siram untuk flush. Flush kan ABA punya signal. Kita takut lah untuk kelas ni macam nama exam kan. Siram dulu. Siram dulu. Kita main siram dulu. Tak, tak, tak. Siram je. Tak payah. Biar, biar je. Biar je. Kalau kita cabut, kita tahu dia dah okey ke tak? Kita siram je. Sementara siram tu, bolehlah turunkan CO2 dulu. Kenapa air ni kuning ni? Air selangor tu. Turunkan CO2 dulu. Boleh buat benda lain dulu. Oh, CO2 itu kan 400 kan? CO2 400. Ah, jadikan 200. Sini eh? Ah, ah, ah. Eh, atas ke sini? Ni lah, tekan ni lah. Ah. Jangan makan semut sangat. Sudah, saya makan semut. Tengok. Okay. Oh, kita mulanya buat satu. Boleh buat lagi. Apa lagi buat? Okay, ni dah buat. Ni dah buat kan? Okay, ni dah cantik. Siram dah cantik. Light ni tak payah tukar lah sebab dah memang tinggi kan? Blue tu boleh tukar. Blue tu naik mungkin bukan instead of 90, 10. Mungkin 85, 15. Blue je 90. Ah, tukarlah persen ni. Kita guna yang ini 90. Aha. Ini 10. Tadi tu tak ada biru langsung ke? Tadi 100. Oh, padanlah. Dah balas 10 lah. Ah, bukakan dia. Patut so masa tutup. Tak ada biru tak ada ni. Kit kit ah. Kit tu masih safe lah. Lepas tu ni lah buat kan. Okey. Ah. RH, berapa sekarang? 60. Mungkin nak naikkan 65? Kalau kita guna yang maksimum terus, kita akan sikit-sikit. Selalunya sikit-sikit je lah. Sebab dah siram, kan nak banyak air dah tu. Okay. Jadi 65. Okay. Dan. Apa lagi? Apa lagi boleh? Ni dah sudah, ni dah sudah, ni dah sudah, ni dah sudah. Dah dapat? Dah. So, pergi kat minyak maksimum tu, tengok. Naik tak? Sama. Dia kena tunggu sekejap. Tunggu sekejap. Tunggu sekejap. Itulah intensity bukan remain sama tak? Remain sama tadi. Nak naik ke sekat 90 sini? Naiklah 100. Naiklah 100. Naik 200 lah, 1,700. 1,700. Sekejap. Kepik kat sana. Pokoknya mana? Pokoknya kat sini juga. Ya, mana kan? Jadi pokok. Ya, ya. Lupa. Korang dah settle? Last. Oh. Ni nanti. Tengok suara mata dia. Membuka ke menutup? Membuka. Sebab apa? Nampak macam nak naik. Maksudnya apa benda korang buat dia betul lah. Lepas suara mata dia buka. Mungkin stomata yang ini dah tutup juga bukan sebabkan tengah hari aja sebab point terakhir dia 1600. Lagi tinggi CO2, lagi rapat stomata tu jadi. Lagi tinggi CO2. Sebab apa tahu? Sebab bila CO2 tinggi, dia create acid rain effect. Bila benda berasid, stomata akan tutup. Korang akan struggling sikit lah nak bangunkan dia. I think group yang ni kena buat ni jugalah. Betul tak kan? Biru pun tak ada. I think kita punya ada kot. Yang ni sudah exercise last week. Group yang ada ni pun problem. Tak usah nak gembira sangat.
Jadi waktu tengah trik mata buka ni, jangan tengok estimation sangat. Sebab estimation memang akan rendah. Sebab dah kau bagi 200 je CO2. Dia patutnya 400 kan? Tapi tengok dia buka kan? Tunggu-tunggu sekejap bagi dia ni. Kita nak tahu dia buka ke tak ni, kita tengok tadi kan minus 1 minit yang lalu. Kita tengok 4 minit lalu apa pattern dia. Unzoom kan. Ya. 2 minit lalu semata rendah tau. After you have change it, benda-benda ni nampak dia dia mencanak naik. Acceleration memang tak ni lah. Sebab, sebab kita bagi CO2 sikit. Tapi nampak dia tengah naik lagi. Tu trick dia. So bila kita dah puas hati stomata ni dah buka, patah balik semua macam asal. Cahaya jadikan asal balik. Cahaya selalu boleh je biar. Kalau memang itu nak tinggi ni, CO2 ni penting. Patah balik asal, RH patah balik asal, biru biru tu patah balik asal. Tapi biru ni sebabkan tak bagi yang soal tadi, tak payah patah balik asal lah. Memang itu minimum dia. Benda mana boleh tak bagi biru, kena bagi. Siapa yang set ni? Awak ni team ni kan? Maksudnya, masa warm up tadi tak check lah. Patutnya, masa warm up tadi check. Apa tak ada joker, rimas tak ada. Tak apa, kita salah sama-sama. Okay, so dia dah berhenti naik belum? Tengok yang warna hijau tu. Hijau tu GS, maksud universal untuk stomatal conductance. W tu maksudnya conductance kepada air. Dia boleh GSC, stomatal conductance to CO2. Dia boleh GSO, stomatal conductance to oxygen. Tapi ni GSW, stomatal conductance to water. Okay, kan water. Water lah. Tukar soalan sikit dah macam kau. Saya sebab tak takut nama tu lari jerah. Saya lemah betul lah kalau tiba-tiba. Kita dah lama tak ada exam. Doktor doktor boleh lah, boleh lah. Kalau kata yang kita nak ubah kan, kita kan kata tadi kita boleh nak buka dia kan. Sampai bila kita pun nak force. Selalunya kita akan naikkan dia, kalau dia macam ni. Kalau masa dia tengah tutup, dia just di 0.01. Sekurang-kurangnya naik satu ni. Satu tempat perpuluhan tu. Dia jadi 0.01. Dia dah mula naik. Tapi sebenarnya susah sebab dah pukul 12 lah. Kita tahu pokok pukul 12 memang akan tengok. Tengok dia tutup balik. Nak bagi rendah lagi CO2? Ni 200 kan? Cuba bagi ni. 150. Kalau kata yang itu kan, kata macam kita start awal lepas masih tak dapat, lepas dah pulang pun masih tak dapat ke complete, so macam mana nak buat? Berhenti sekejap pukul 3 ni ke sambung balik? Sambung balik. Sebenarnya macam kita orang kan, kita orang malah buat curve ni juga. Sebab pokok-pokok ni, katalah kita ada 3 pokok kan yang tengah tunggu turn nak measure kan. Kita letak kat dekat penjuru bilik, lepas tu letak lampu LED. Supaya dia sentiasa bangun. Dalam lampu LED tu memang ada lampu biru dan juga apa tu? Faret, FR. Faret ni dia bagi hangat, hangat. Jadi pokok tu ingat pagi. Sebenarnya dah maghrib. Kan. Macam pokok tu dah pandai. Macam kan. Kita dah boleh ke? Tadi dah tukar? Dah. Tu warna hijau tu naik tak? Tadi dia naik, mesti dia turun. Dia turun balik. Tadi dia dah naik ni. Sabar. Tengok ya, walaupun tukar CO2, dia punya sama je. Kita unzoom sikit. Pokok kau memang tak nak buka semata lah. Mati dah pokok ni. Pokok kau memang tak nak buka semata lah. Malah dia banyak bantuan. Dia naik, naik. Tu turun balik. Okey, kalau kalau jadi macam ni kan, dia jadi turun naik kan. Ini nama condition ni patchy stomata. Patchy stomata. Nama peci. nama fenomena ni. Dalam sehelai daun, stomata ni ada berjuta-juta. Tapi tak semua buka katup dalam masa yang sama. Macam mungkin yang ni mengganga. Ini bisu. Tak harmoni lah dia orang. Jadi kan? So, kalau dah jadi macam ni, maksudnya kebanyakannya memang bisu yang menganga 2-3 je.
Ya, dan sebab pukul 12. Dia susah tau nak lawan dengan midday depression ni sebab benda ni genetik. Stress betul. Genetik. Dia memang susah nak lawan. Maksudnya dia dah kostum tu. Dia macam tu. Walaupun bagi trik, kalau trik ni kalau dengan padi jadi. Padi sebab padi selalunya dia memang responsif. C3 yang responsif. Tak apalah kalau macam ni dah memang macam tu. Jangan. Boleh je nak teruskan. Patah balik yang setting asal. Oh, setting balik asal. Ingat tak? Dah. Tapi yang light ni tak payah. Light tak payah. Itu memang minimum dia. Mana boleh semua merah je. Okay. Dah. Jadi kalau yang tadi tu yang kami buat. Tak apalah. Tapi kalau dia nampak gembira je. Sebab kan saya cakap tadi. Untuk performance pokok ada dua. Fizikal dan biokimia. Maksudnya pokok ni biokimia dia okay sampai fizikal tak okay pun dia boleh compensate. Nak mula? Boleh je? Tunggu kejap bagi dia ni. Sabar. Bagi hilang dulu bonggol-bonggol ni. Sampai dia nampak macam tu. Maksudnya ini cukup. Ada buat master buat. Okey. Sabar. Duk bonggol tu nanti lagi. Bila dah hilang bonggol tu nampak kosong 25, 20 poin. Mana boleh, kena 3 kan. Lagi pokok tu tenang kejap. Macam kau orang kejut bangun tiba-tiba suruh pergi lari maraton 10 km. Kita bagi habis sampai takat ni. Lepas tu boleh mula dah. Bagi dia hilang. So kalau memang nanti bila dah sendiri ada eksperimen yang nak buat macam ni tapi nak buat malas sebenarnya boleh sediakan lampu LED. Lampu LED growth light, bukan LED biasa. Growth light. Buatlah satu setup yang boleh buat macam tu kan, memang dia bawa lampu tu mata-mata. Boleh buat malam-malam pula apa? Maksudnya malam tu tak boleh dapat suara kan? Boleh? Ambil buat hari tu. Boleh? Boleh je. Sebab dia nak lock in tu banyak. Ya. So masa bulan puasa hari tu Amir measure padi. Dia buat ni lah. Tapi dia buat lain sikit lah. Dia buat puasa. Padi tu dia orang scoop keluar tanah tu. Letak dalam timba. Timba tu buat di rumah. So Amir buat sambil baring. So pokok yang tengah masuk queue duduk bawah LED. Kena buat double PhD yang tu. Kena buat yang tu. Yang tadi saya cakap. Media depression yang ni memang degil lah. Media depression. Dah. Pokok macam ni memang degil. Dah buat trick dah. Tapi dia buka sikit je. Dia jenis. Ada lima ni lah. Cerita, saya nak buka sama-sama. Ada lima. Ni. Light apa, RH apa, CO2 apa. Sinar pokok. Cerita. Kenapa cerita baru cerita? Tadi kami buat yang paling senang sinar pokok dulu. Kenapa sinar pokok? Sinar flash. Flash apa? Flash toilet? ABA. Lepas tu, you buat apa? Second. Light. Light ada dua, quality dengan quantity. So ni you increase blue light lah. Okay, so dia jadi macam mana? Okay, dia nak pun banyak.
lepas tu tengok kat sini discover. So boleh tengok bukti dia naik ke tak. Kita pergi kat measurement tadi. Patahkan balik ke 10 minit yang lalu. Unzoom. Unzoom. Ah. 16. So kita tengok tadi kita buat dia macam mana? Saya yang sini kan tadi. Sini. Yang ni sebelum kita buat setting. Bila kita dah buat setting tu dia naik tu. Nampak tak? Tak beza jauh banyak pun. With tanpa trade dengan trade. Dia naik tapi tak banyak. Sebab dia nak kena lawan mid day depression. Benda genetik susah nak lawan. 12 lah. Sebab pokok tu pun macam tak nak. Yang so yang tu sampai mana yang pasal tapi itulah sebab benda ni genetik kan. Macam pokok padi pun dia ada variety juga. Ada variety dia tak kisah sangat media ni. Dia boleh aje. Ada variety dia macam dia tak nak buat lah macam mana pun. Pukul 3 ni baru masuk kerja dia. Yang pokok kenal dia buat tu. Buatlah. Okey je. Jadi kalau jadi kita tak boleh kata dia disebabkan spesies tau. Dia memang specific variety tu. Variety tu kadang-kadang orang dah kacuk-kacuk kan. Maksudnya dia akhirnya kacukkan dia tu mungkin dia dah tak kisah mid day. Inilah cabaran kalau pokok hutan. Ada okey lah dia jalan. Dah sudah? Ada sudah kepik ni? Dah. Oh dah kepik? Haa, bawa sana. So dah sudah macam ni kita extract keluar data. Lepas kita bawa masuk Excel lah. Ni nak buat lab. Tapi dah tak stable lagi. So kalau nak buat macam cerita Amir buat tu, kena belilah lampu LED tu untuk portable. Kecil lampu tu. Macam-macam boleh. Boleh? Tinggi kan lah lampu tu atas. Boleh je. Ingat lampu tak sepatutnya tak pada atas, pada sisi boleh. Yang penting dia dapat cahaya tu. Dia dapat sebab kita tak nak setengah mata dia tutup. Lagi satu, ada enzim dalam daun, dia perlukan cahaya untuk activate. Rubisco activase nama enzim tu. Kalau cahaya tak cukup, dia tak activate. Rubisco 20 kilo pun tak jadi apa. So pentingnya cahaya dalam pokok ni. So, sebab tu bila bagi training ni, last week kita belajar pasal cahaya sekejap. Konsep kualiti dan kuantiti cahaya. Apa benda yang nak kena risau dalam fotosintesis. Ini dah macam suruh tanya dia. Ada video nanti bagi, oh lupa bagi link ke Elite. Nanti tengok balik lesson. Tak apa. My video collection tu bukan ada video Lycon ni je. Video my class physio botany semua ada dalam tu. Aku tengok aku mama rasa dia tu. Penuh dengan maki kan. Ada video. Ah, ada channel sendiri. Oh, YouTube channel. Yeah, I must subscribe. My student tak nak subscribe sebab dia, nanti dia tahu, dia takut lecturer dia tahu. Tapi tengok. Please ring for notification and like and subscribe. Oh tak ada benda tu. Video ni semua dia tak unedited. Tak unedited, tak ada sensor. Banyaklah marah-marah orang lah tu. Marah nak bagi ingat. Kau tak kucing. Kau dah buat kerja pandai. Aku nak cakap apa dah. Kau balik marah aku. Ini cabaran dia oleh cipta dan hati-hati. Yang senang, yang pas terus. Apa? Sambil menunggu. Aku boleh makan bila aku tengah ajar. Kau nak aku bodoh? Aku ada apa aja? Ada. Sudah nanti baru ni. Popular ada tak? Popsong sikit dah. Apa nama minyak angin tu nak apa? Aku lupa kau cakap. Oh, maksudnya bukan aku lah. Sebab apa dah? Sebab aku tengok jadual bulan 6. Sebab ni dia orang tanya aku meeting bila boleh. Tak apa pun. Kita tiba teringat. Kita ada gadis yang gadis tu lah. Semalam. Dekluta. Yang pelita semua dah terbang.
Isa ada dua bunga ke tadi? Tak, MPK tu macam ni. Alat tu kena buang lagi ya, yang Pak Haji beli tu. Why not alat tu nanti aku balik daripada ada bagi kat aku untuk aku test dekat lab dengan concentration load. Jadi aku boleh tengok dia punya perkali dia. Ya. Tapi kita kena prepare solution tu dekat lab. Non nitrogen, non potassium. Maksudnya kita reverse balik benda tu. Ya. So aku boleh cuba buat benda tu. Tapi aku tak janji lah. Aku just buat je dengan teknik reverse solution tu. Kalau benda tu jadi, kau boleh guna. Kau boleh guna dengan nombor-nombor yang akan diberikan tu. Jadi SOP dia lah. Cina tu memang tak bagi tahu SOP tu. Sayang lah dia tu. Aku tak kuasa dia boleh detect. Cuma apa beli dia bagi tahu tu. Ni sampai pukul 2, 3. Awak? Apa? Kalau tadi kalau kata dia tak dikalangkan dengan company sebab company tak ada masukkan kan. Okey, kalau macam pokok hutan kita hanya boleh buat sebilah of measurement saja. So within 10 minit after kita pick the branch, bring the branch down ataupun buah apa tu? Maksudnya dia menang kualiti. Tak nak datang pergi mushroom tu guys. Aku tak nak buat sangat sebab aku nak jumpa mak aku. Benda. So kalau nak pergi mushroom. Pergi mushroom supaya aku tak payah gerak jauh sangat. So kalau dia datang, mungkin datang kejap lagi pukul 3-4 ke. Datang. Pergi mushroom terus. Boleh ni? Cakap boleh? Tanya kat dia pun boleh. Kalau ni pergi masuk ke? Kau jangan tak datang pula. Kau tiga aku sorang. Lebih projek ni. POB ada? Korang pergi MSVP tahun ni? Anybody going? Mana dia buat tuan? Amir kata, mana Amir? MSVP? Selawat. Selawat terbesar? Kucing. Lepas waterfront tak? Oh, backwater? Waterfront. Perang dia je. Perang dia dah. Belakang tak ada. Tapi lama dah buat dia. Last buat international kat bagi. ICPP. Kita mesti confirm nak buat selawat. Waktu tu presiden dia ni apa yang kejadian tu? The what Chinese song? Ini kan China presiden. Sebelum Nazarudin. Sebelum Nazarudin. Sebab tu nak jadi kan? Itulah kita buat SPP 2014 untuk kita buat ni bagi. I think your team, since pokok ni kan macam perangai pelik-pelik kan? Boleh utilize dengan fluorescence. Banyak benda boleh jawab dengan fluorescence.
Dia ada browser ni? Full stack? Ya, dia attach dengan browser kan. Oh, banyak sangat. Boleh faham. Kalau pek lah dengan ni yang ni. Ada Tintin nak seorang-seorang. Pokok lagi kaca ni dah ramai orang. Kan, ni ramai kan. Lagi kaca tu ramai yang buat-buat yang kaca. Hutan ni antara yang paling hutan tropikal lah ni. Paling tak banyak buat. If you have a project nak propose, macam kalau sekadar if I just give advice ataupun nak check interpret data tu, I think boleh je. Sebab selalu je faculty lain datang to my department. Kalau macam tu boleh lah. Tapi email lah sebab tak ada telefon. So MSCP kalau sebab last year I give top sikit MSCP tu. Macam repeat yang aku cakap kan. Tahun ni mungkin kalau bagi memang special talk about chlorophyll A fluorescence. Maksudnya bagi awareness ke orang dan kalau kita mahir benda tu apa jawab soalan yang boleh jawab. Memang khusus untuk tu. Kalau lah elite pergi, kalau elite. Fluorescence sebab mission ni spek boleh buat. So kita akan tengok maksudnya apa tujuan tahu fluorescence dalam pokok. Fluorescence tu itself benda sebab benda tu kalau nak betul-betul faham dia quantum fizik. Tapi kalau baca quantum fizik ni tak faham pula. Jadi kita unjargonkan benda tu dalam konteks sains tumbuhan sahaja. So kita faham fluorescence tu dia punya parameter associated dengan dia. Lepas tu bila dapat bacaan daripada mesin ni macam mana nak interpret. Ya, sebab benda tu bukan digunakan untuk pokok je. Untuk macam tadi I said fakulti engineering kan, dia guna untuk study photoluminescence material, polymer. Tapi untuk IGRS pun guna hyperspectral. Dia guna hyperspectral, kan? Ya. Banyak guna lah kalau ada buat projek fotovoltaik ke PV, fotovoltaik yang solar system tu. Ya. Ya, sebab dia biomimicry benda tu. Maksudnya solar panel kita ni dia ambil design pokok daun sebenarnya. Macam mana pokok tangkap cahaya, lepas tu gunakan tenaga tu untuk buat sesuatu. So, kalau pergi, tak patut nyelit. Jauh lah. Mana ada. Yang plan baru ni dah lagi jauh kan. I have satu, kena janji tak pergi. Kena pergi Bogor. Bogor dia ada ni jugalah. Dulu pergi last lama dah, 2019 pergi. Pergi bantu dia untuk tengok alat dia. Quick check up. Lepas tu dia ada banyak data, bantu dia untuk interpret. Bogor. Sejuk Bogor. Sejuk. Bulan 8 ni ada. Oh, kalau pergi tadi pun boleh jumpa. Dia ada sama kuah bulan 7 ni. Bulan 8. Dan dia open tropical Tropical. Kalau realitinya kan, kalau macam ni, kita selalu tak tunggu sini kalau banyak pokok. So pokok tu kita boleh prep kan. Tu yang guna LED tu. Itu maksud sepanjang hari ni, bila dah start mana kita bagi. Ustaz Asar boleh bagi. Ustaz Asar? Ustaz Asar tu boleh pasang langsung. Sampai mata sudah tak dapat kerja dah. Sampai rasa kena cari mancis sebab nak kena tekan. Tahan lah tu.
Jangan, jangan. Tak sekejap lagi, tak sekejap lagi. Tapi tapi ingat tau, CO2 ni tahan 8 jam ya? Apa tu kena gantilah. Sepatutnya tanya Amir. Amir lah buat bulan puasa hari tu. Dia pula demam. Lepas tu paksa kot dia buat. Memang baring lah bulan pokok tu nak buat. Sorry lah Amir, siapa suruh kau demam tu tu. Kan dah? Bila lagi ni nak baca? Have you started ni Wan? Cepat kan? Tiba aku want to see ni. Petang ni. Eh, Dan. Oh, Dan. Eh, salah. Dan. Ni Dan. Ha, dah. Lepas tu, close slot. Close slot lah. Betul tak? 17. Ah, betul lah. Sebab kita 68 kan, ambil satu. Close slot. Lepas tu kita boleh keluar belajar, keluarkan data lah. Kenapa no lock saya open? Sebab dah close. Bunyi. Janganlah tanya kenapa gelap. Dah malam dah lah gelap. Okay, dah cukup. Belajar keluarkan data lah kot. Kita extract keluar data. Lepas tu masukkan dalam Excel. Kita tengok data. Ajar dua kaedah. Satu guna pen drive. Satu lagi guna... Oh, RG45 tu bukan semua komputer ada kan? Ini alat lama. Ini demo. Do we have computer? Saya ada laptop lah tapi RG45 tak ada. Macam kita transfer? Oh, I have lah. Tu. USB yang suci. What? Oh ni. Tak boleh guna apa student punya ni. Macam-macam virus masuk dalam ni. So, kita guna USB suci. Tada. Suci. Suci sangat. Itu dah ada kan? Ah, cepat, kau tunjuk. Ah, boleh tunjuk. Saya tak ada. Cepat, asalkan cepat. Ingat tak macam mana? Asalkan ada buku ni cucuk. Kena buat keluar dua tau. Ingat tu. Oh. Ah. Jadi, kita dapat 4 data hari ni. Belajarlah dulu, Ana. Bismillahirrahmanirrahim. Mula-mula. Report dia memang ada dua ke? Dia apa nak buat apa ni? Extract keluar data. Gunakan kaedah USB. Oh, USB. Kalau kita guna kabel kan? Kalau kabel tak ada, boleh guna USB. Kena rimu apa ni? Kena bagi dia detect dulu. Bagaimana? Connection. Frame maksudnya pernah sekali ada ajar fluorescence. Sebab ada seorang aje doktor tu I think Chinese kot 2 tahun lepas dia minta ajar fluorescence. Sebab dia macam dia kata dah baca 6 bulan tak boleh nak faham lagi dia kata. Tolong tiga kena kacau dia boleh muda. Macam mana? Dulu doktor pro-tarism pun kan. Tapi dia tak banyak warisan. Kopi fast. Semua dia boleh lagi kalau nak buka. Jadi, tak jadi. Ha? Semua. Ah, bukan dosa aku lah. Dosa dia lah kan. Setting hari apa? Aku ada sampai hari Selasa je tau. Rabu tak ada dah. Rabu kena pergi. Tak, engkau nak pergi tak? Nak pergi aku cakap dengan Pak Haji. Tak, engkau lah asyik sibuk. Kejap kena pergi sana, kejap ke sini. Bukan lagi lepas. Ya, lepas. Seminggu lagi. Jumpa kat sana boleh?
bukan ke kau kena decide dulu sama ada kau nak naik dengan aku kat sana naik bus flight ke kau nak pergi sendiri balik kampung kau. Dan masuk ni ke laptop. Make sure tak ada virus. Okay, so jumpa kat sana. Selain US so, aku jumpa kau hari Jumaat. Kau nak pergi narap? Kau nak pergi siang tak? Kau nak pergi siang bawa lah pasport. Lepas tu, aku dah ambil SPLN semua dah. Yang tu kena plan. Yang tu kena jalan darat. Tapi kau macam mana kan? Aku hari Khamis. Oh, tak pun tak pun tak apalah jalan dekat dekat situ pun tak apa. Ya, tak payah sosial dekat. Boleh tunjuklah. Contoh transfer. Mana USB? Bukan, bukan. RJ45. Ada ke apa? Tunjuk cara lagi satu. Boleh ni lah. RJ45. Ataupun Ethernet cable. Dia tak ada bateri. Dia bawa ke sana. Ini ada bateri. Misalkan. Dah sudah unclamp ke benda tu? Cabut-cabutnya. Cari caranya. Buat kat sini pun tak apa. Gunakan ni sebagai meja, boleh? Apa? Kan? Ni boleh terus cabut kan? Apa pun cabut? Ni, agak bawah boleh, boleh. Dah sudah, dah tutup boleh cabut dah. Cabut engkau pun boleh. Apa nak cabut? Sotong. Apa tu sotong? Tak cabut pun. Oh, cabut pulang datang. Ida? Oh, pergi sana. At least tahulah ada dua cara boleh pindah data. Data kan, walaupun mesin ni memory simpan banyak, ambil je. At the end of the day, ambil je. Kod-kod lah ada virus, tiba-tiba dia terpadam ke apa. Tak, sebab dia cucuk-cucuk tu lah. Tu kena ada, perlu ada USB murni tu. Suci. Murni pun. Suci murni. Ni. Ada. Kalau tak ada, pergi naik adapter. Nampak kan adapter dia? Boleh guna Thunderbolt, boleh. Tak, adapter. Untuk LAN. Can you take from my bag? Tunjuk kat dia orang adapter macam mana? Sekarang kan banyak dah USB-C, nah, Thunderbolt tu kan. So, oh, tak ada. So, kena ada adapter yang USB tu kepada LAN. Kau bagi aku bag buat apa? Aku nak benda tu. Kita berani buka bag. Ni. Ni, macam ni. So, yang ini kalau macam komputer zaman sekarang kan ada C kan? Boleh cucuk ke C? Mana C? Z. Lepas tu kat sini ada RJ45. Adapter dia. So, yang ni boleh jadi USB biasa. Tapi ni C lah. Aku guna SIM lah, SIM lagi. Macam ni kan? Masuk SIM card pula. SD card boleh, USB biasa boleh. Masuk SIM lagi boleh, VGA boleh. Cuma yang Apple pun dia tak ada kat sini. Tak ada, aku tak mampu semua tu. Ini mahal tau beli hari tu. Yang ni macam 200 kot. Lagi banyak dia punya ni bagi mahal. Bodoh macam ni ya 200. Nampak biasa pakai ni. Ayat tadi. Tapi kalau MacBook sekarang memang MacBook dia USB-C ya. Boleh nanti kalau if I have the energy create photosynthesis team. Korang boleh lah masuk. Photosynthesis team tu maksudnya bukan fakulti tanya aja. Mungkin ada biologi ke. Tapi kita kena belajar kita punya pokok lebih sikit. Boleh. Kalau pokok kita I'm still sponge. PR dia lain. Nak cari tin ni. PR dia lain banyak. Tu belum lagi meranti tembaga. Lagi PR dia macam takkan kau ni ada stomata ke tak ada ni. My experience pokok arboretum temperate. Tropical memang tak ada sangat. Belajar dulu pokok sycamore. Sycamore. Ya, sycamore semua tu. Yes, beech.
Fagus line 3. Tak, itu pokok. Lain. Sini panggil ada macam. Pokok sini. Okey. Tu banyak guna apa? Line 3. Tak ingat ada belakang tu. Saya tu lah dulu. Rowan. Rexinus. Apa kan? Rexinus Ash. Ash. Acer. Sekarang. Tapi the line tu macam poplar. Senang lah. Poplar. Oh, poplar. Ya, yeah, poplar. Ha, poplar. Poplar. Dia pun ni. Tinggi-tinggi-tinggi kan poplar. Balik Malaysia tu. So pergi dekat dengan melanti tropis tropical ni lah tropis kan. Fine eh, fine smaller ni. Fast growing okay. So dekat atas fast growing species macam eucalyptus, acacia, tapi exotic lah macam ni. Still exotic kalau local kan. Sebab sebalik. Oh okay. So dua kali slash. Drop cup ni species. Lepas tu kita masuk ke bawah. Serial number. Serial number. Serial number dia belakang ni ya. Dan lapas si 703015. Kalau first time dia tak keluar. 703015. Kod dia detect time macam tu. So kita masukkan double slash yang terbalik tu. Lepas tu kalau ni saya dah masukkan tadi. Kalau tak ada type dia lah. 68C. Ni kan 703015. Kalau ni yang saya lupa cakap hari tu yang buat apa tu? So, buat girdling apa benda semua tu. Antara salah satu cara nak promote aku keluar. Kan air tu cakap ada buat berkali-kali kan. Boleh bilas dia dengan air yang so, ada fosfat juga. Macam fosfat kan ada dalam bentuk folia kan. Dilute kan folia tu jadi apa? Folia punya jangan tak air spray. Boleh air spray. Bahagian luka tu bilas. Bilas dia. Sebab kadang-kadang akar tu dia macam susah keluar sebab pokok tu ada resin dia sendiri. So resin tu mengganggu lah. So kalau macam dalam baju fosfat tu dia ada macam-macam ada positif ada negatif solution tu boleh neutralisekan resin tu. So mungkin gangguan dia datang daripada situ. Kan? So dia tu itu yang dia degil tu. Maksudnya kita dah kita dah tu bilas tu basuh tu. Basuh. I think I saw ada memang boleh guna sponge ke apa untuk basuhkan ni. Buang getah dia lah basically. Sebab sometimes benda tu bila kita letak media dia interact dia jadi lebih acid. Bila lebih acid dia tak kondusif lah untuk nak berapa sangat. Kalau boleh pun dia lambat. Tak payah tanya lah teknik tu apa yang rinsing tu. Tapi the one I saw dulu tu dia buat pokok tu memang ada dalam pasu besar lah. Itu bahagian yang luka tu dia memang apa rendam dalam air overnight. So bila dia rendam tu bukan sekadar dia hilangkan resin tu. Dia juga lembutkan tisu pokok. Bila pokok tu tisu dah lembut dia senang lah. Dia dah kembang kan. Pokok tu pun macam okay. Masa untuk keluarkan organ baru. Jadi kita pakai lagi sila ambil yang mana? Yang mana saya ambil? Yang mana saya ambil? Tu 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 lah macam cakap minggu lepas tu sebab kita tak tahu apa yang possible. Macam bagi suggestion tu lah, mungkin dedikatkan 2 ke 3 bulan purely observation. Tak perlu repeat apa, buat katalah ada 17 combination benda macam-macam. Cuba je 17. Gunakan 5 pokok. Yang bawah lah, tak payah lah, tak sangat. Kan? Sebab kita orang buat macam tu. Untuk sebab kalau padi, nak tunggu 4 bulan lah pohon dapat tu. Wih, lambat lah. So kita buat observation. Lepas tu tengok, memang kalau buat sampai 20 tu memang ada 2-3 yang jadi. Memang gunakan tu je. Bila jadi tu memang jadilah. Buatlah macam mana memang jadi. Tapi selalunya orang tak nak apa tu, dedikatkan 3 bulan tu untuk macam alah tak dapat data. Baik tak dapat. Ni at least dapat maklumat awal tu. Prior knowledge tu. Pakai knowledge tu penting.
kita tanam jadi masalah. Kalau kita jual jadi masalah. Dekah tak macam ambil sponge apa scrub kali sikit. Ada juga nampak air rendam tu. Tapi tu nampak su. Dia macam dia apa baring kan ni pokok tu kan. Dia baring kan. So branch tu dia bagi duduk dalam takung sikit. Oh. Oh. Dan duduk dulu. Saya tak tahu mana yang boleh yang whatever I saw tu banyak pokok yang tak terbuka, pokok yang temperate lah temperate kan macam tu yang pokok rowan lah solver sebenda semua oh, tropika mungkin bangai lain lagi kan. Tapi interesting tau, the moment kita tahu benda tu okay, boleh buat sedap. Walaupun mula-mula macam tak amat jalan the moment it works, you know satu species yang boleh, similar species yang macam tu tapi ya, bagus lah minum dia akan boleh, dia akan boleh tak ada lagi, yang bagus macam ni lah macam ni lah, tengok dosa dulu lah sekarang tak dah sekarang tak masuk lah boleh tak? Boleh. Dia nak update blue stamp. Ah, update blue stamp. Berkaitan dengan Tuan Dali je. Ya. Tuan Dali pasal umum. Macam tu apa aja. Ya, tidur. Oh, esok meeting I have meeting first. Then I'll come to you lah. When I'm done. Mula je meeting tu dulu, then sort out dulu. Make sure apa benda yang from 2 weeks ago has been accounted for. Then I'll come, 10 something, we have the meeting. Lepas tu, ada satu lagi benda petang. Pukul 3, I need to go pergi lab botani. I think better you come kot untuk kenal dengan staff baru. I need to show them, revise balik benda yang nampak hari ni. At bioscience. Then to put things into perspective with what we have, which is none. So esok lah pukul 3. Ah, patut aku mati. Bila nak tidur? Bila nak tidur? Amir kata tak edit? Kenapa tak edit? Tiba aku ni. Malas lah. Kalah-kalah kan. Redha je. I'll never win. Dia tak tahu ke tim aku memang tim yang menang. Aduh, saya tak tengok lah. Kita keluarkan data ni, kita keluarkan data ni. Kita tengok dekat Excel macam mana. Sampai tu lah. Ada kelas boleh guna sekejap. Kamu nak download ke tak boleh? Tak download, tak macam tu. Aku nak pakai GPT. Kalau tak ada orang, boleh je lah half an hour macam tu. Untuk kita tengok data yang tu. Satu dah hex. Buat cepat, boleh habis cepat. Nak tunjuk update ni sekali? Tengok, tengok macam mana nak update blue stamp. Okay, ramai orang ada alat ni. Kita boleh buat club fotosintesis. Jomlah. You are the penerus. No, I should be having like a special post. Apa benda dalam fotosintesis macam read havoc tapi orang still perlukan dia. I got my own post. Let's go. So kalau dekat sini kan? Kan? Kan ada diskos sebenarnya. Dia macam problematik. Tapi orang pun suka luka dia. Yang ni
So semua pangkat-pangkat dalam club tu nak name after company apa tadi? Tyler Coit, Tyler Coit officer, Stroma. Stroma macam buat kerja-kerja rencam kat luar. Got Tyler Coit, got Lumen. So kita boleh tekan update. Ah, okay. Kalau mungkin kita punya press ke apa kan? Yang tulisan media tak? Dua kali. Ini juga kita boleh tengok. Dia masih insulin tak payah kandikan. Aha, tak boleh. Oh, si Sony dah latest lah. Belum. Sebab dah latest. Dah latest lah. I think dah latest kot sebab aku pun cari benda tak jumpa tadi. Nampak kenapa benda ni berubah sempat kan. Oh, latest aku sebab ada box untuk apa steady state yang baru tu. Dynamic. Selalunya if when you open the chamber, kan tiba-tiba dia akan naik ke pasaran. Now with that function, dia tak naik gila-gila lah. Dia akan stable sebab dia take into account that sudden surge of a gas into the system. Ignore benda tu lah. Dia masuk dalam equation. Dia masuk dalam equation. Lepas tu, it will make your steady state instead of you usually wait 2 minutes, now you only have to wait 15 seconds. So imagine what it will do to your ACI. Zoom. Laju. Yes. Now boleh buat ACI sebab sebab dah makin laju. Belum apa macam mana malas nak buat. Kita nak pergi kelas ke? Entah, mereka tengah sibuk tau. Nak bawa projektor ke apa? Oh, dinding dah. Oh, ke kita patut bawa our you buy I regret. Tak go through dalam ah. Ini untuk update. Tapi malah dah pergi kedai tu, aku balik sampai rumah aku 10. Kau tak ada? Nak bergila kan? Masa tu charger tak ambil. Masa tu charger tak ambil. Nanti ada yang tutup kedai. Yelah. Banyak gila. Dia macam orang ni tak ada masalah tau. I just look kiri kanan je macam. Bukan kau datang kemudian. Kenapa kau dah balik dah? Aku juga tak balik-balik lagi. So nanti live akan bagi recommendation buat check your credit. Dia sebenarnya dia kata Digi kind of scam ni internet kat rumah tu. So satu tukar macam macam I think macam bagus juga sebab satu lebih murah. Lepas tu memang dia punya speed tu memang nampak ni. Macam I should be getting 500 meg tau kat rumah. Tapi sebenarnya dapat 100 je. Mana 500? Eh tak tahu, tak boleh 400 bagaimana. Kan bayar macam mahal kan. So macam kalau tukar jadi Maxis Fiber setiap bulan jimat RM50. RM50 oh. Setting dia memang ada dalam data. So I'm thinking aku buat benda terus malam ni. Dia buat apa tu? Bahu pun boleh cerita lah. Tadi nampak orang nak dekat kat ni. Kena tengok dia responsif. Ini live version dia. Bisa nasi lemak? Masih lemak. Aku tak nak makan sekarang. Kejap lagi. Wasam kan. Kau makan kan bodoh. Kalau dah sudah dah boleh tunjuk terus. Boleh habis terus. Tak terus. Tak ikut korang lah tempat. Kalau tempat ada, boleh je tunjuk terus.
Kalau tak, mulalah balik pukul 2 ni dah pukul 1-3 minit. Kita rehat lah sebab kita tak rehat lagi ni. Mula balik pukul 2 lah kot. Mula balik pukul 2.